LaundryBar today is still your number one choice in the market. The secret of our success is the growing numbers of satisfied customers. Daripada mula saya datang sini sampai sekarang, so saya sangat berpuas hati dekat LaundryBar sebab bau wangi, mesin pun tak pernah rosak. So saya sangat berpuas hatilah dekat sini. Dalam seminggu mesti dalam dua kali atau tiga kali datang sini lah. Oh, okay, wangi lagi murah. Saya suka daripada wangi lah. Saya ada lelaki mai sebut saudara semua mari sini masuk. Diorang cakap wangi dia okey, harga pun murah. Best dia cakap, lobby sini. At LaundryBar, we really care for your laundry.